Hi guys, welcome back to the channel. So still in chapter 5, electronic configuration, and in this particular video we're going to focus on tutorial discussion, and this is part 2. Try this section. Okay, question 1. Define atomic orbitals. So atomic orbitals, okay, ataupun orbital adalah the region in space where there is a high probability of finding electrons. So simple like that. Or you can put 3D region pun boleh. Okay, up to you. Alright. B. Element Z contains 16 protons. Write down the electronic configuration of atom and ion Z by using SPDF notation. So kita ada atom dan ionnya dia mau. So kita start dengan atom Z dulu. And then 16 electrons. So 1s2, 2s2, 2p6, and then 3s2. Berapa sudah ni? 12. 3p4. 4 ya, sebab 2, 4 tambah 6, 10, 12 tambah 4, 16. Okay. And then kalau dia jadi ion Z, okay, maksudnya dekat bahagian luar ni kita tengok sekarang 4. Kalau mau full dia jadi 6. Jadi kita tulis balik 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. That's for ion Z. So ion dia adalah, kalau tidak sebab dia tambah 2 elektron, dia adalah Z2 minus ion. So boleh tulis Z2 minus ion sebab dia tambah elektron sebanyak 2. Alright. So next, draw the shapes of orbitals where valence electron of ion Z. Okay. So sekarang ion Z punya valence kita tengok di mana? Valence dekat sini, 3s dan 3p. Maksudnya kalau kita kena suruh lukis dia punya orbitals, kita kena lukis orbital 3s and orbital 3p. So 3s ni kalau tengok-tengok 3s ada 1 je bilik, terus 3p ada 3 bilik. So kita kena lukis semua. 1 2 1 2 3 4 5 6 elektron. Jadi kita kena lengkapkan. So lukis itu 1 3s. And then jangan lupa buat ni. Lupa pula tadi. Okay. So kita kena lukis lagi 3. Okay. So, jangan lupa label XYZ. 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 X. O. Sini pun boleh Z, tidak ada masalah. X. Y. Z. Okay. So tidak semestinya yang tegak tu mesti Y. Ikut kita, tidak masalah. So dia 3D kan, dia boleh putar-putar paksi, itu tidak kisahlah. Alright. So untuk paksi 3P, kalau X dia di X lah. Okay. Kalau Y dekat Y lah. Okay. Dan kalau Z dekat Z lah. Ni Z di sini kan, so tidak masalah. Okay. Boleh. Alright. So you have to draw all the orbitals. Alright. So settle. Okay. Oh, jangan lupa label ya guys. Ini adalah 3s orbital, 3px orbital, 3py orbital, dan 3pz orbital. Okay, number 4. Find the number of valence electrons with the magnetic quantum number m equal to -1 for the ion Z. Okay, ini cara terbaik untuk settlekan isu ini adalah kita kena lukis dia punya orbital diagram. 1s orbital diagram ya, bukan shape of orbital lah. Jangan keliru. 2p, 3s, 3p. So 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay, so kalau kita labelkan dengan proper ya, ini M dia sama dengan kosong ya. Ini pun M sama dengan kosong. Kalau S saja semua M sama dengan kosong saja. Tapi kalau ini kita boleh buat -1, 0, +1. Okey. Kedudukan tu boleh tukar-tukar pergi sini, pergi sini. Dia tidak semestinya di sini ujung masih -1, di sini +1, di tengah kosong, tidak semestinya. Dia boleh alternate. Tapi mesti salah satu tu -1, salah satu lagi kosong, salah satu lagi -1. Macam +1, sorry. So barulah. Sana ni sama juga -1, 0, +1 lah. Saya bagi sama aja. So
Kalau kita disuruh cari berapakah bilangan elektron dekat m equal to -1. So negative 1 yang ada di sini kalau kita tengok betul-betul ini kosong. Okay, tengok betul-betul lah. Ini kosong, kosong, negative 1, yang itu je negative 1. Jadi kita highlight dia. Ini dan ini. So kalau kita check betul-betul, so number of electron with m equal to -1 adalah berapa? 4 electrons. Okay, sini ada 2. Okay, sini 2, sini 2. So ada 4 elektron. Settle B. Okay, now C. Determine whether the following orbitals are allowed or not allowed. Explain. So 4F. Pertama sekali 4F. So bila M4F n equal to 4, L equal to berapa? Kena kata SPDF 0, 1, 2, 3. So bila n sama dengan 4, L dia sama dengan F di sini kan. F adalah 3. Jadi boleh ke tidak? So number 1 allowed because when n equal to 4, L can be 3. Boleh. Okay. Number 2. Let's go to number 2. 1D. N equal to 1, L equal to berapa tu? Okay, L equal to berapa tu? Kalau D, L equal to 2. Jadi, so ini adalah not allowed. Sebab melebihi kan, so because when N equal to 1, L can only be 0. Begitu. Sebab tu 1, 0, 1S je yang ada. Tiada 1D kamu nampak. Terus pergi 2S. Okay. Number 3. 5S. So N equal to 5. L equal to, kalau S, L equal to 0. So allowed. Because when N equal to 5, L can be 0. Boleh jadi 0. So nombor 1 allowed, nombor 2 not allowed, nombor 3 allowed. Settle. That's for number 1. Let's go to number 2. So number 2. 2 orbital diagrams, okay? Orbital diagrams for the electronic configuration shown below are not allowed. State the principle that not obeyed. Siapa yang tidak diobey di sini? Apakah prinsipalnya? Kita tengok. Okay. Pertama ni 1S sudah diisi betul, tapi belum habis kan? Tiba-tiba pergi 2S. Jadi dia melangkaui energy level. Maka yang ini dia tidak ni. Prinsipalnya adalah Aufbau. Aufbau principle. Dia telah langgar. Okay. So okay, macam mana? Electron must fill up orbital in order of increasing energy level. Okay, so dia mesti complete dulu 1S. Okay, boleh cakap begitu, boleh cakap itu, ataupun kamu boleh cakap juga electron must fill up 1S fully before filling up 2S orbital. Itu boleh juga. Salah satu lah explanation dia. Asalkan dia merujuk kepada Aufbau. Okay. Alright, next. Yang ini okay sudah, dekat 2P. Dia tidak boleh begini. Dia kena, tidak boleh pair dulu kan. Dia kena single dulu. Jadi dia melanggar Hans rule. Okay. Okay, electron must fill up degenerate orbital. Okay. Orbitals. Dalam kes ni 2p orbital. Okay. Singly with same spin before pairing up. Tu dia punya penjelasan.
dia mesti isi dia singly, sorry. Baru dia pairing up. Okay, settle number 2A. 2B, write the electronic configuration for titanium 22 by using SPDF notation. Okay, kita teruskan SPDF notation. So 1s2, 2s2, 2p6 baru 10, 3s2, 3p6 18, 4s2 20, 3d 2. Sebab 2 tambah 2 4 tambah 6 10 tambah 2 12 tambah 6 18 tambah 2 20 tambah 2 22. So lengkap. Okay. Number 2, draw the shape of orbital. Orbital occupied by valence electron. So valence electron di mana? Ni nah. D dengan S. So ini adalah valence electron dia. So valence electron kita kena tahu dia ada 4s dan 3d2. Okay. So maksudnya dia ada 4s, ada 2 elektron sana, 3d. Okay, ada 5 orbital tapi dia cuma isi 2. Jadi kita cuma akan kena lukis 1 orbital 4s dan 2 orbital 3d. Pilihlah. So kita buat 3 lukisan sekarang. Okay. Ya, bersiap-siap. Sini Y saya letakkan. Ini kali. Okay. 3D ni saya mau bagi yang simple lah. Saya tidak mahu susah. So 4S dulu. Okay, sudah siap. 4S labelkan 4S. 3D saya buat yang between orbital je. Saya lukis 2, jadi saya lukis 1, 2. Okay, gitu. Alright. Terlalu besar pula. Okay, lukis. Jadi katakan ini X, Y, Z. Jadi ini X, Z, Y. Supaya saya boleh buat ini 3D X, Y. Sebab di antara Y dan X. Yang ini antara X dan Z. Jadi 3D X, Z. Okay. Mau lukis 3D Y, Z boleh. 3D X square minus Y square boleh. 3D Z square pun boleh. Tidak masalah. Yang penting kena lukis 3 saja orbital. Jangan lukis lebih. Okay. Lukis 1 4S dan juga 2 3D. Seperti dalam ini. Alright. So number 3. Write the set of quantum numbers for the valence electron of titanium. Set of quantum numbers. So quantum numbers for valence electron tadi ini kan 4S dengan 3D. So ada 5 elektron di sana. Oh sorry, 3D2 sorry. 3D2. Jadi kita lukis 4 set. Jadi N, L, M, S. Kita sama dengan 400 positive half. Yang kedua 400 negative half. Saya tekan 4S. Dekat 3D pula 3, 2. Boleh pilih 0 positive half boleh. Dan juga 3, 2. Dah boleh 0 sudah. 3, 2 negative 1 katakan positive half. Okay. Cerita dia ini dengan ni mesti sama dia punya. Dia mesti berbeza. Ni mesti 0, ni mesti negatif 1. Ataupun dua nombor ni mesti tidak boleh sama. Dan dua nombor ni pula mesti sama. Saya kasih highlight ya. Saya kasih tahu siap-siap. Dua nombor ni mesti sama spin. Mesti same spin. So dua-dua positif half lah, lebih baik. Okay. Dan 0 dengan negatif 1 ni maksudnya mesti dua ruang berbeza. Dua bilik yang berbeza ni. 0 dengan negatif 1. Okay. So settle soalan B. Okay, let's go to number 3. Table 1 shows the element P and Q and their respective proton number. P ada 13 elektron, proton number, Q 21, sorry. So number 1, give the electronic configuration for both elements. Okay. Okay, kita terus pergi ya. Okay, so P 13 proton number, so 1s2. So kita buat yang platform lah kan supaya nampak cantik. 1s, 2s, 2p. Berapa? 13 kah? 13, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 3s, 2, baru 12. So 3p, 1. Okay. Untuk Q, 1s, 2s kita lukis dulu bilik dia. 2p, 3s, 3p, 4s, oh D. 1, 2, 3, 4, 5.
3D. Okay, kita lukis elektron dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So that's how you put it. Okay. Alright. Okay. Kamu boleh juga buat SPDF ya, tidak masalah. Draw the shape of orbitals that accommodate valence electron for element Q. So kita kena tahu di mana valence electron. So valence electron Q dekat 4s dan 3d di sini. Dahsyat ya, D dengan 4s. Jadi ada 2, ada 1. So ada, kamu kena lukis orbital apa? Ada satu 4s dan ada satu 3d. Pilihlah mana-mana 3d yang kamu mau. So kena lukis 2 orbital. So lukis dulu. Satu 4s dan satu 3D. Okay, kali ini saya buat 3D dekat paksi lah. Okay, boleh lukis yang mana-mana ya guys, tidak masalah. Saya ikut kamu. So X, Y, sorry, Z. So ini adalah 4s orbital. So 3D pula ada. Ini kena X square minus Y square jadi X, Y. So 3D, X square minus Y square. Pilih mana-mana, ikut kamu. Okay. Yang penting lukis satu saja orbital 3D. Jangan lukis 2 orbital 3D juga. Okay. Alright, settle. B. What is the maximum number of orbital and electrons that exist in shell n equal to 3? Ini soalan yang agak menarik. Saya bawa dia ke bawah sini. Okay. Untuk n equal to 3, kena faham. Dia ada orbital 3s, 3p dan juga 3d. Dia ada semua orbital ini. Jadi maksimum orbital ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 semuanya. Sini ada satu orbital, sorry. Ada satu orbital, 3 orbital, 5 orbital. Tambahlah semua. So you will get maksimum orbital dia adalah 9. Okay, max orbital 9, jadi automatic maximum elektron dia adalah 18 electrons. 9 orbital 18 elektron. Sebab apa? Satu orbital boleh isi 2 electrons. Okay, itu untuk shell n equal to 3. Settle B. Soalan teori saja. Okay, C. The orbitals of the first two principal quantum level of atoms are shown below. In an atom of element A, P, Q, and R are full of electrons. Kita highlight dulu. P full electrons, Q full electrons, R full electrons. Okay. While dia cakap, saya kasih tukar pula. Saya kasih tukar warna. While yang pink ni, okay, S dengan T, half full. Ini half full. Okay. Jadi, kalau disuruh buat electronic configuration of A, maksudnya 1s dia ada, 2s dia ada, dan 2p dia ada kan. Okay, 1s dia adalah Nina P, 2s dia, 1s dia Nina R. So dia ulang full, P pun full. Okay, ini 1s dia. Ini adalah, ini orbital R, ini orbital P, ini orbital katalah, ini orbital Q, S, T. Okay, so Q dia bilang full. Okay, S dengan T half full. Macam tu. Jadi maksudnya ada ni lah, 1s2, 2s2, 2p4 dia punya tu. So settle. State the charge of ion A. Briefly explain your answer. So kalau dia mau jadi ion A, kalau mau jadi ion dia akan tambah elektron dekat situ. Jadi kalau tambah elektron dia akan jadi A2 minus. Because okay, atom A will add 2 electron to achieve octet configuration ataupun octet stability. Dia tambah 2 elektron. Itu je. Give 3 set of 4 quantum numbers n equal to 2, l equal to 1. Okay, n equal to 2, l equal to 1 tu maksudnya apa? Dia refer kepada
Okay, ini n equal to 2, l equal to 1 ni maksudnya dia refer kepada orbital 2p. Jadi kalau mau 3 set of 4 quantum numbers tu, 3 set saja dia mau kan. Jadi kita bagi je lah. So nombor 2 tadi, so nombor 3 n l m s sama dengan 2 1 0 positive half, okay, koma 2 1 0 negative half. Okay, dia mau 3 je kan. So ini dah kisah mana-mana. 2 1 positive 1 positive half. Contoh, cukup sudah 3. Tak perlu banyak-banyak. Okay, kalau mau tukar ini kepada negative 1 pun boleh. Okay, ini tidak ada masalah. Sebab ini dia mau general saja, dia tidak mau bilang yang mana satu, tidak semestinya. So semua jawapan yang tapi yang penting apa? Ini mesti 2 1 sesuai dengan dia punya syarat 2. Okay, settle soal nombor 3. Let's go to number 4. Kita ada lagi 3. Okay, kita last soalan number 4. I guess. Yes, number 4. Alright. Scandium is an element with Z equal to 21. Okay. So, number 1, write the electronic configuration of scandium. So, mari kita tulis. Scandium 21. Jadi 21 elektron. So, Sc. Kita buatlah dia punya 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s. Kalau lebih 20 ni confirm sampai 3D. Itu cara mau ingat. Sampai je 4s tu baru 20. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sorry, 8 9 10 11 12 14 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Settle. Kalau buat SPDF notation pun boleh ya. Okay, number 2. Find the number of electrons, okay, in scandium with azimuthal quantum number L equal to 1. L equal to 1. Maksud L equal to 1. Bila L equal to 1, maksudnya dia mau bercakap pasal p orbital. So di mana ada p orbital? Sebab saya suka lukis ni sudah nampak. Ni 2p, 3p, tiada 4p di sini. Jadi cukuplah 2p dan 3p. Jadi bilang berapakah bilangan elektron? So ada berapa? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ada 12 elektron semuanya. Jadi jawapannya adalah 12 electrons. Dia mau bilangan elektron saja kan? Number 3. Give the set of quantum numbers for the valence electrons of scandium. So valence electron di mana? Valence electron dekat 4s dan 3d. So saya labelkan dia di bawah. Ini adalah valence electron. Okay, jadi dia mau set of quantum numbers. So kita ada 3 valence electron. Ada 2 dekat 4s, 1 dekat 3d. Maka ini kita buat N L M S. Okay, so kita kena buat 3 set. 4 0 0 positive half, 4 0 0 negative half. Ini 2 elektron mewakili dekat 4s orbital. Dan 3d perlu 1 saja. Jadi ambil 1 je lah. Jadi 3 2 berapa? Boleh ambil 0 positive half. Cukup. Boleh ambil 0 negative half, boleh ambil negative 1 pun boleh. Dah kisah. Ini dah kisah apa nombor dia. Yang ketiga ni. Ini dah kisah nombor dia. Dah kisah. Yang penting depan tu 3 dengan 2. Okey, boleh pilih mana-mana. Okey, untuk 3D. So settle untuk soalan 4A. So 4B. The proton numbers for element A and B are 10 and 19 respectively. Guess the set of quantum number for the 8 electron in element A and 11 electron in element B. Oh, wow. Ini sungguh mencabar ya. Saya bawa ini ke bawah dulu. Okay, saya jawab dia di sini. Okay, untuk soalan B. A, dia ada 10 elektron. B, dia ada 19 elektron. Jadi kalau kita buat dia electron configuration dia, kita buatlah dia punya platform senang sikit kita nampak. 2S, 2P, 3S, 3P baru sampai 18, 4S. Okay, kita buat semua ya. Kita buat lengkap-lengkap dulu. 2P, 3S, 3P, 4S. Kita kira sekarang. A ada 10 je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh cukup. So yang ini padam lah. Okay, B pula ada 19. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Si baik. Jadi, dia mau 8 elektron dekat elemen A, 11 elektron dekat elemen B. Jadi, di manakah 8 elektron tu berada? Kalau saya kena suruh cari, saya kira tadi kan? Saya kira semula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sorry, salah. Sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, di sini elektron yang ke-8. Okay, di sini. Okay, sementara elektron yang ke-11. Okay, kalau elektron ke-8 di sana, maka dia punya set of quantum number dia, NL, MS, sama dengan for 8 elektron ya. 8 elektron adalah 4 pula. 2, P adalah 1. 2, 1 boleh buat, nombor seterusnya boleh buat sembarangan. Positif half boleh, negatif half boleh, tidak masalah. 0 boleh, ni boleh. Yang penting dia menunjukkan dia berada dekat 2P. Dah kisahlah mana-mana nombor itu. Semua diterima. Okey. Sementara soalan B pula, part yang seterusnya ada demo 11th, nombor yang ke-11. So 11th electron. Where does it locate? So 11th electron. Okey. NLMS sama dengan, okay, di mana 11th elektron tu berada? Mari kita buat dia punya kiraan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sini 11. Saya kasih highlight dia. Sini 11. Maka dia berada dekat orbital 3s. Maka dia masih 3, kosong. Lepas tu kosong, positif half boleh, negatif half pun boleh, tidak masalah. Okey, yang penting dia 3 kosong. Ini tidak ada pilihan lain lah, memang kosong lah. 3 kosong. N dengan L dia. Okay, I hope you understand the concept. Okay, settle soalan B. Now, soalan C. Give the set of quantum numbers for the highest given. Okay, ini the highest energy electron in atom Y. Okay, ini paling tinggi sudah atom Y. 300. By the way, dia tidak tuliskan. Pokoknya dia tulis N, L, M, S. Kalau soalan tidak bagi, tidak apa. Kamu kena tulis. Okay, ada banyak cara. Kamu boleh juga jawab begini. N sama dengan something, L sama dengan something, M sama dengan something, S sama dengan something. Boleh buat begitu. Tapi kena buat satu-satu lah. Tapi saya lebih suka begini je, senaraikan. NLMS begitu. NLMS begitu. Senaraikan. NLMS begitu. Senang. Mudah hidup. Okay. Now, write the electronic configuration. So guys, dia beritahu ini adalah yang paling tinggi. This is the highest electron. The highest energy. So, paling tinggi dia dekat 31. 31 dimaksudkan dekat 3P paling tinggi. Dan ini satu set ini menunjukkan satu elektron. Jadi, 3P1 dia punya yang final sekali paling tinggi. Jadi, kalau kita disuruh buat yang full, if we were to draw the full configuration, maka dia kena start dengan 1s2. Okay. Ataupun kalau kita tidak membuat begitu, kita buat dia punya, saya suka betul buat dia punya tu kan, 1s, 2s, 2p dia sampai 3p ya, 3s, tapi pula. Okay, 3p. Jadi 1s2 penuh, 2s2 penuh, 2p6 pun penuh, 3s2 penuh, 3p1. Sebab apa 1? Sebab satu je dia bagi set. Itulah yang paling tinggi. Sini yang paling tinggi. Maka itulah electron configuration dia. Mau buat SPDF boleh, mau buat orbital diagram macam ni pun boleh. Okay, B. Explain how Hans rule applied in arranging electron in 3p orbital. Macam mana Hans rule digunakan di sini? How do you use Hans rule here? Caranya adalah, just beritahu je cara menjawab soal ni adalah, electron must fill up degenerate orbital. Okay, dalam kurungan adalah itu adalah 3p singly with same spin before pairing up. Itu yang dinyatakan oleh Hans rule. Dia kena single-single baru couple-couple double. Okay. Number 3, draw the shape of orbital occupied by the valence electron atom Y. Okay, so kena faham sekarang valence dia yang mana? Valence dia highlight adalah valence elektron dia adalah dekat sini saja kah? 3s, 3p saja? Tidak, jawapannya sekali dengan 3s. This whole thing are the valence electron. Okay. So, saya kasih bulat di situ. Sekali lagi, ini adalah valence dia.
Okay, dekat 3s dengan 3p. Maka kalau suruh draw the shape of orbital, maka kita akan lukis satu orbital 3s, satu orbital 3p. Jadi dua orbital kita lukis. 3s dan 3p. So 3s dan 3p. Buat je lah biasa, satu dumbbell. Okay. 3p apa? 3px ke 3py ke 3pz? Tidak kisah. Yang penting label je. X, Y, Z. Ini 3s orbital. Katalah ini, saya tidak mau ini adalah X. Ini adalah Z katakan. Ini Y. Jadi ini adalah 3pz. Mau buat 3px boleh, mau buat 3py boleh. Silakan. Tidak ada masalah. Yang penting lukis satu 3p saja. Sebab cuma ada satu je sana yang room yang occupied. Satu orbital je. Okay, settle nombor 3. Number 4. Give the formula of the product form when Y reactive oxygen. Okay, sekarang Y ni dia punya valence electron dia 3 kan. Jadi kalau dia mau jadi ion, okay, dia mau kalau mau gabung dengan oksigen dia mesti jadi ion guys. Jadi mau jadi ion ni dia kena buang 3 ni. Maka okay, ion Y sama dengan Y3+. Kenapa 3+? Sebab dia akan remove elektron. Dia senang mau remove 3 elektron ni. That's why dia dapat 3+ ion dia. Sementara oksigen dia punya ion adalah oksigen pula ion dia adalah O2-. Jadi kalau mau gabung antara ni dengan ni, maka formula dia akan jadi Y2O3. Kenapa Y di depan? Sebab Y itu adalah ion positif, ion. Jadi saya bawa balik ni. Ini dia. Okay. So seolah-olah ni tambah dengan ni. Okay, hope you guys understand why that is the answer. Alright, so that's for ion Y and number 4, and we are done. Hi guys, ada sambungan nombor 5 rupanya. So nombor 5, an electron occupies one of the orbital in the 4D subshell. Okay, list all the possible value of L and M. Okay, kita tengok ya. Sekarang dekat 4D ya, 4D. Okay, 4D maksudnya dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Elektron tu mengisi 4D. Jadi dia punya value of N sama dengan 4. L dia sama dengan berapa kalau L? Kalau D. So S, P, D, F 0, 1, 2, 3. Jadi D dia sama dengan 2. L sama dengan 2. Jadi possible value of L sama dengan 2. Okay, itu yang possible. Okay. M dia boleh jadi negatif 2. Negatif 1, 0, positif 1 dan positif 2. That's all the possible value for L dan M. Okay. Number 2, state the maximum number of electrons that can occupy orbital in the subshell. Jadi berapakah kalau kita tengok di sini, kita ada 4D ada 5, so bilangan yang dia boleh isi dalam subshell itu adalah 1. Kalau ada 5 bilik maka ada 10 elektron. So jawapannya adalah 10 elektron maximum. Okay, number 2 settle. Number 3, name and draw the shape of orbital that may accommodate the electron. Okay, elektron dicakap sini ya, tengok ayatnya. N elektron, jadi 1 elektron. Jadi kalau antara semua bilik ni yang dia boleh isi cuma 1 je elektron, satu saja bilik, jadi lukis 1 saja. Okay, kalau kita tengok satu je elektron di sana. Jadi 1 tu kita kena lukislah 1 shape. Okay, lukis. Mau draw shape apa? Ikutlah. Yang penting D. So, saya katakan saya buat begitu. 3, 4. Okay, sekali lagi. Buruk sikit tadi kan. Jadi 1, 2, 3, 4. Okay, dan saya label dia. Katalah ini Z, ini Y, ini X. Jadi apakah nama orbital ini? 4D X Z. So dia berada di antara X dan Z. Okay, mau lukis 4D XY, 4D YZ, 4D X square minus Y square boleh. Ikut saja, boleh draw mana-mana. Yang penting lukis 1 saja. Okay, so settle nombor 3. B, write the electronic configurations for the following ion Ca2+. Okay, kita kena bawa ni ke bawah. Okay, kita bawa ke bawah sini. So Ca2+. Okay, 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s. Okay,
Ca ni ada 20 elektron ya guys. Phosphorus 15, vanadium 23. Okey, dia sudah bagi. So kalau Ca, asalnya kita kena buat yang atom dulu. Ingat buat atom dulu. Atom dia ada 1, 20 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So that's for atom. Jadi untuk dia jadi Ca2+, dia mesti kena buang 2 elektron di situ. Yang paling luar sekali dia buang 2 elektron. Jadi bila dia buang 2 elektron, maka terhasillah Ca2+. Okay, I hope you understand. Okay. Sementara yang seterusnya adalah P3-. Sama juga. Dia ada 15 elektron ya. Asalnya 15 proton number dia, maka 15 dulu kita buat. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, ini yang asal, yang 15 tu, yang asal 15 proton number, 15 elektron itu kalau neutral. Disebabkan dia sudah menjadi P3-, maksudnya dia sudah tambah 3 elektron. Di mana dia mau tambah 3 elektron? Di sinilah yang tinggal yang paling luar sekali, ada 1, 2, 3 bilik kosong di sana. Maka saya buat warna lain. 1, 2, 3. Untuk menunjukkan dia sudah tambah 3 elektron, maka that's why dia 3-. Okay, settle. 1 dan 2 settle. Now 3. Vanadium ya, V23. Okay, vanadium. Ini special ya, vanadium. Okay. So, V23. Okay. So, dia jadi 3+ ya. So, kita buat dulu yang biasa. 1s, 2s, 2p ada 3. Okay. Satu kali beli di tengah-tengah. And then lepas 2p, 3s. And then 3p. And then 4s. Oh, muat ke ni. Okay. And then lepas 4s kita buat 3d 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3d. Okay, jadi 23 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Okay, dan dia cakap dia menjadi vanadium 3+. 3+, di mana dia mau buang. Dia kena buang 3 kalau mau jadi 3+. Jadi kena buang, ingat, bila mau buang kena buang daripada 4s dulu. Okay, 4s dia buang 2. Okay, satu lagi dia buang di mana? 3d dia kena buang 1. Itu cara dia. Baru dapat 3+, jadi kita buang 4s semuanya mati. Dan 3D dia buang 1, so habis. So inilah yang final sekali dia punya susunan. Okay. Alright. Settle. Okay. Okay. And then let's go to C. Okay, soalan C. State the rule or principle that is not obeyed in the following orbital diagram. Give the correct orbital diagram. So kita tengok yang pertama sekali. 1s tu tidak masalah, 2s tidak masalah, 2p ni ada masalah. Kenapa tiba-tiba sini kosong kan? Dia ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 elektron. Jadi kalau ada 4 elektron, dia kena isi seperti ini. Dia tidak mematuhi siapa ni? Dia tidak mematuhi Hans rule. Hans rule. Okay. Hans rule. Jadi kita kena buat apa? Yang betul adalah sepatutnya yang correct orbital diagram. Okay. Saya dapat lagi sini label dia. Okay. So sepatutnya 1s itu sudah betul, 2s itu sudah betul. 2p dia sepatutnya 1, 2, 3. 2p 1, 2, 3, 4. Dia kena isi single dulu, single baru dia couple tu. Itu yang penting. So settle number 1, Hans rule. Yang kedua ni pula. Ini okey, ini okey, ini okey, ini okey. Oh, tidak okey. Terbalik Jo. Dia kenapa dia 2p3 baru 3s kan? So dia telah melanggar. Okay, sepatutnya ini pergi sini. Ini pergi sini sepatutnya kan. Tertukar. So dia sudah melanggar Aufbau principle. Okay, so dia langgar Aufbau principle. Maka yang correct orbital diagram dia sepatutnya okay.
Sepatutnya 1s, 2s tidak masalah, 2p pun tidak masalah, 6 elektron. Okay, and then 3s dulu, baru 3p. Begitu. Kena susun ikut energy level. Okay. Right. Boleh nyatakan Hans Rule cakap apa, Aufbau cakap apa. Aufbau cerita pasal electron must fill up orbital in order of increasing energy level. Kalau Hans Rule pula dia cakap electron must fill degenerate orbital singly with same spin before pairing up. Okay, that's it for try this section.